Miskin. Keuangan kami lemah. Miskin. Haiwan ke? Miskin. Kalau miskin, haiwan ke? Haiwan. Perlu duit, haiwan ke? Haiwan. Kami perlu sedikit bantuan. Ya. Nak beli barang? Miskin. Pakai apa? Miskin. Kami perlu duit. Duit. Perlu bantuan. Aku. Kau. Kami. Kita. Sama rakyat. Kita manusia. Mereka berkata, kita haiwan. Hanya kerana kita miskin. Ini yang kita ajar pada mereka. Oh ya, tawalah, oh ya, Tuhan semua. Kalau kita kami ambil, sesuai mereka tak buat hanya. Kalau hati ini yang lain. Kalau kita panggil itu, aku baik, itu lebih. Itu aku buruk. Aku yakin, hati itu lain. Tapi kalau aku istilah, kita tak panggil yang boleh kecil. Aman, mana, mana, ya, mana. Kalau panggil itu, aku baik, hei, aku baik, aku kecil. Aku ingin, mana, mana. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Brim, umpama haiwan? Ini apa? Buat mereka? Hala belaka. Miskin. Kewangan kami lemah. Miskin. Haiwan ke? Miskin. Kalau miskin, haiwan ke? Haiwan. Perlu duit, haiwan ke? Ya. Haiwan. Kami perlu sedikit bantuan. Ya. Nak beli barang? Miskin. Pakai apa? Miskin. Kami perlu duit. Duit. Kewangan kami lemah. Miskin. Haiwan ke? Miskin. Kalau miskin, haiwan ke? Haiwan. Perlu duit, haiwan ke?